Air Plastic Anemia adalah topik yang akan kita bincangkan dalam uh, empat video akan datang. Video pertama, kita akan bincangkan tentang pengenalan dalam siri ini. Topik ini sebenarnya agak mengelirukan kerana uh, bila dipanggil Air Plastic Anemia, mungkin ramai yang sangka yang masalah utamanya anemia. Tapi sebenarnya... Uh, keadaan ini adalah menggambarkan keadaan di mana terdapat kerosakan ataupun kegagalan kepada sumsum -sum tulang kita. Jadi bukan setakat anemia sahaja tetapi platelet dan juga darah putih yang turut akan turun. Dari segi kriterianya memang uh, anemia adalah salah satu daripada perkara yang berlaku tetapi yang paling penting sekali di sini ialah kegagalan uh, sumsum -sum tulang di mana uh, jumlah neutrophilnya sangat kurang, bila nitrifennya kurang maka risiko untuk jangkitan kuman pada pesakit adalah tinggi dan ini adalah masalah utama yang dialami oleh pesakit-pesakit yang mendapat aplastik anemia secara keseluruhannya um, dia mempunyai uh, uh, banyak uh, banyak sebab dan kita bahagikannya secara secara amnya kepada sama ada kita lahir dengan keadaan tersebut bermakna uh, something yang kita inherit ataupun yang kita dapat semasa kita sudah berumur. Jadi masalah kedua kita panggil acquired. Jadi adalah banyak perbezaan antara primary dan secondary aplastic anemia ini dari segi rawatannya, dari segi Uh, sebab utamanya dan juga dari segi jenis-jenis uh, uh, ujian yang kita perlu buat untuk mengenal pasti mengapa pesakit ini mendapat aplastik anemia. Secara keseluruhannya sekiranya berlaku primary, kita tidak tahu masalah utama yang menyebabkan aplastik anemia pada pesakit itu selalunya pesakit itu sejak daripada kecil sudah uh, mendapat kegagalan uh, sum-sum tulang jadi secara keseluruhannya ia adalah masalah pediatrik dan rawatan yang selalu kita beri ialah pembinaan susun tulang. Manakala sebab-sebab secondary pula boleh disebabkan oleh sebab-sebab uh, yang kita akan bincangkan sebelas ini dan kadang-kadang rawatannya boleh ditunggu uh, kerana ada kapasiti di mana sakit itu boleh mungkin sembuh uh, secara secara sendirinya. Jadi kalau kita lihat Uh, masalah utama ataupun sebab-sebab kepada secondary aplastic anemia yang kita selalu lihat pada pesakit-pesakit dewasa ialah jangkitan kuman terutamanya virus ya virus uh, power virus B19 adalah yang selalu diperkatakan uh, uh, walaupun virus-virus uh, lain termasuk hepatitis juga boleh menyebabkan aplastic anemia itu juga sekiranya pesakit-pesakit terdah pada radiasi sekiranya secara sengaja atau tidak sengaja daripada tempat kerja dan sebagainya, ini juga boleh menyebabkan kegagalan susun tulang ia juga dapat berlaku sekiranya pesakit itu melalui aa, proses radioterapi untuk kanser yang lain Selain dari itu, faktor kurang vitamin, terutamanya vitamin B12 dan folic acid juga dapat mainkan peranan. Jadi sekiranya ada pesakit yang mempunyai masalah di mana keadaan darahnya begitu rendah, salah satu ujian yang kita perlu buat ialah untuk memastikan yang vitamin B12-nya berada dalam tahap yang normal. Selain daripada itu, pesakit-pesakit yang sebelum ini telah terdedah kepada kemoterapi ataupun mengambil suplemen-suplemen tertentu yang boleh menyebabkan kegagalan pada sumsum tulang juga boleh mengidap masalah aplastic anemia ini. Tetapi dalam banyak-banyak ini yang kita risau sekali ialah sekiranya terdapat serangan antibodi ataupun terdapat kegagalan kepada sumsum tulang disebabkan oleh MDS ataupun PNH. MDS dan PNH ini kita akan telitikan um, secara terperinci dalam video-video kita akan datang. Jadi gejala uh, yang menimpa pesakit-pesakit ini bergantung kepada jenis darah mereka yang kurang. Jadi kadang-kadang kalau sekiranya animanya tidak teruk, tidak teruk, pesakit mungkin hanya berasa letih sahaja, ya? tidak ada masalah-masalah lain. Tetapi bila dibuat uh, ujian darah, kita dapati yang tahap darah mereka semuanya kurang begitu juga sekiranya masalah utamanya disebabkan oleh platelet maka pesakit mungkin akan mendapat lebam-lebam dan yang kita paling risau sekali ialah sekiranya tahap darah putihnya yang paling rendah maka mereka senang mendapat jangkitan kuman sama ada bakteria ataupun virus dan kadang-kadang masalah fungus juga boleh berlaku jadi sekiranya kita um, uh, mendapat tahu yang pesakit kita ini mempunyai um, hujan darah yang rendah aa, pada mulanya kita perlu siasat dahulu sebelum kita memberi apa-apa rawatan kerana kadang-kadang sekiranya kita tidak dapat mengesan apakah puncanya terutamanya kalau disebabkan oleh jangkitan kuman ataupun pesakit terdedah pada jenis-jenis ubat maka dengan menanti sahaja maka kadang-kadang tahap darah pesakit itu akan naik semula ini mungkin aa, disebabkan oleh aa, badan mereka dapat menjana semula aa, stem cell yang telah terkesan dengan pendedahan mereka kepada ubat-ubat ataupun jangkitan kuman sebelum itu. Jadi selalunya kita biarkan pesakit itu ataupun kita perhatikan selama 6 minggu sebelum kita mengambil apa-apa tindakan untuk rawatan. Tapi pada masa itu kerana mereka perlukan antibiotik, saya kita akan beri rawatan antibiotik dan juga pemindahan darah. Seterusnya untuk membincangkan tentang siasatan untuk pesakit ini, kita perlu memfokuskan kepada apakah potensi punca-puncanya jadi kita akan membuat ujian termasuk pemeriksaan susun, susun tulang kerana ia adalah cara yang betul-betul pasti untuk kita tahu sama ada pembuatan sel dalam susun, -susun tulang itu terjejas atau tidak jadi kalau kita tengokkan selain daripada pembedahan susun tulang itu kita juga ingin uh, membuat ujian darah seperti uh, tahap vitamin itu juga dengan ujian-ujian lain untuk memastikan dia tidak ada jangkitan kuman dan juga kita ingin melakukan ujian-ujian untuk menapasi sama ada pesakit itu mempunyai connective tissue disease atau tidak seperti lupus dan sebagainya. Dari segi rawatan pula uh, yang kita paling risau sekali ialah um, secara umumnya pesakit-pesakit yang mempunyai aplastik anemia ini pada mulanya mungkin disebabkan oleh uh, faktor-faktor jangkitan kuman dan juga pendedahan kepada ubat. Tapi lama kelamaan um, pesakit ini akan membuat antibodi untuk memastikan yang kecederaan kepada uh, sel-sel sumsum itu tidak dapat uh, tidak dapat diperbaiki. Jadi sekiranya berlaku Uh, serangan daripada imun sistem ini selalunya uh, masalah uh, kerendahan. Uh ujian darah pesakit itu akan berlanjutan jadi sekiranya selepas 6 minggu masih lagi tidak dapat peningkatan pada ujian-ujian darah pesakit itu, maka kita aa, mula merasa risau yang pesakit sebenarnya mendapat aplastik anemia dan selalunya aplastik anemia yang perpanjangan ini selalunya didorongi oleh masalah imunisasi kita. Jadi untuk mengurangkan masalah imunisasi itu kita akan bincangkan kemudian nanti dalam topik rawatan dan secara umumnya rawatan terbagi kepada dua jenis iaitu sama ada dengan menggunakan immunosuppression dalam bentuk cyclosporin dan ATG ataupun dengan menggunakan pemindahan sum-sum tulang. Jadi topik ini agak specialised dan selalunya rawatan hanya akan dibincangkan oleh pakar-pakar sahaja kepada pesakit tersebut. Jadi pada peringkat pertama yang kita perlu kesan sekali ialah kita kena buktikan terdapat kegagalan sum-sum tulang dan peringkat seterusnya kita ingin memastikan bahawa terdapat ujian-ujian untuk memastikan yang punca kepada kegagalan contoh tulang itu dapat dikesan supaya rawatan yang berkesan dapat diberikan ya jadi kita tunggu dalam video-video kemudiannya video selepas ini kita akan ceritakan tentang ujian dan bagaimana untuk mengesan uh, aplastik anemia dan seterusnya kita akan bincangkan secara terperinci tentang penggunaan ATG dan pemindahan susun tulang 昔。